Inisiatif n -Bos membawa sinar baru kepada kehidupan sebuah keluarga di Kepala Batas atau antara paparan lintas langsung dari Pulau Pinang. Sharmila Rastam di Studio Berita RTM di Jalan Berumah sudah bersedia dengan laporannya. Sharmila silakan. Terima kasih rakan penyampai Farhatul di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Inisiatif Kerajaan Persekutuan Menerusi Strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS telah membawa sinar baharu kepada pasangan suami isteri bersama tujuh anaknya. Program membaik rumah usang kelolaan Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan itu telah melenyapkan pengalaman mereka yang hidup dalam keadaan daif sejak lebih 20 tahun lalu. Pasangan Mazri Baharudin dan Zalina Zakaria bersama tujuh anaknya termasuk seorang anak orang kurang upaya OKU sebelum ini tinggal di sebuah rumah usang yang kecil lagi serba kekurangan. Bukan setakat itu, keadaan rumah yang teruk berserta zink bocor sering menyebabkan rumahnya dipenuhi air setiap kali hujan. Ibarat kais pagi makan pagi, Mazri hidup dalam kesempitan menyara keluarga hanya dengan hasil bekerja di kedai kasut. Sementara istrinya terpaksa menumpukan sepenuh perhatian mengurus anak-anak terutama anak OKU-nya. Dari segi bumbung kami, kan, bumbung lama, rumah tak plaster, ha, dalam pun bilik bocok-bocok. Kan apa ni, yang tu lah. Dah berapa lama duduk? Ini eh, 16 tahun dah lah kami duduk di sini kan. Kami rasa lega lah sekarang ni. Keadaan kami sekarang ni lega lah. Dah dapat bantuan ni semua, anak beranak semua, okeylah. lah. Jadi tak bimbang lah kalau kau hujan. Ha, ha, hujan dah tak kelang kabut dah. Oh, <laughs> hmm. Tidak, hujan memang kelang kabut? Ah, ha, Kelang kabut, semua pakai tadah sana, tadah sini ayak. Ha, pakai. kalau kata hujan pagi, pagi tu kan, kami pun tak boleh nak tidur ha. Yang melibatkan uh, secara emboss di mana College Community, riak Mara dan juga Antara Tentera lah. Yang melibatkan beberapa struktur bangunan seperti mengecat, menukar bumbung dan juga elektrik yang, yang, yang mana di elektrik dia buat dibuat dia buat semula di pihak polis komuniti. Kerja-kerja akhir baik pulih rumah keluarga ini diselesaikan sebelum berlangsungnya majlis penutup program baik pulih rumah KPKT and BOS bagi Parlimen Kepala Batas. Hadir sama Timbalan Pegawai Kemajuan Negeri Muhammad Ismail Harun. Bubur Asyura mempunyai keunikan ramuan yang tersendiri dan ia berbeza mengikut negeri. Bagi negeri-negeri di utara semenanjung, ramuannya terdiri daripada tepung beras, santan, gula dan diperenak dengan pelbagai jenis kacang. Penyediaan bubur Asyura yang agak remeh itu lebih menyeronokkan sekiranya ia dibuat secara beramai-ramai. Pengalaman mengacau ramuan hingga selesai siap mampu mengembalikan nostalgia zaman kanak-kanak. Tidak mahu melepaskan peluang itu, warga kerja Mutiara FM mengambil inisiatif sepakat menyumbang bahan-bahan tersebut pagi menyediakan bubur Asyura. Program seumpama ini kita nak adakan supaya setiap warga kerja Mutiara FM itu akan mengamalkan bekerja secara berpasukan. Bila kita bekerja secara berpasukan, sebarang masalah kita dapat atasi. Bertempat di perkarangan Mutiara FM, bubur Ashura yang telah dimasak diagihkan kepada warga kerjanya. Aktiviti ini juga bertujuan mengeratkan hubungan silaturahim dalam kalangan warga kerja Mutiara FM. Mengedarkan makanan tradisi sempena sambutan di Pavali yang akan diraih masyarakat India esok menjadi amalan beberapa pertubuhan sosial di negeri ini. Penjara Reban Pulau Pinang antara yang sering dikunjungi pertubuhan itu setiap kali tiba di Pavali. Hampir setiap tahun, badan bukan kerajaan NGO seperti Persatuan Hindu Dharma Mahamandun Pulau Pinang ini melawat penjara reman Pulau Pinang dan penjara Pulau Pinang di Jawi untuk menyampaikan sumbangan kuih muih kepada penghuninya. Kali ini, 2,100 paket kuih tradisional masyarakat India diedarkan kepada penghuni penjara reman Pulau Pinang dan 1,400 paket lagi di penjara Jawi. Menurut pengurusi persatuan itu, Vinanda Kumar beliau telah terlibat menjalankan aktiviti ini sejak 35 tahun lalu. The reason uh, inmates is uh, each person they have behind them at least five numbers in their family. They are suffering uh, so many uh, issues like uh, children going to educations and uh, the family not uh, good enough for their incomes. So by their welfare ya yeah, they're facing a lot of problems so we want the inmates uh, understand the the difficulty and the situations of their families so in future they don't come back again here turut menyambut kunjungan mereka ialah pengarah penjara reman Pulau Pinang timbalan komisioner penjara Teh Hock Sun 30 pengamal media di negeri ini diberi peluang menyertai pertandingan menembak dalam kejohanan menembak Piala TYT yang dipertua negeri Anjuran Kontijen Polis Pulau Pinang. Menurut Ketua Polis Negeri Dato' Abdul Ghaffar Rajab, kejohanan ini merupakan acara tahunan yang diadakan bagi menguji kemahiran menembak membabitkan anggota dan pegawai-pegawai polis. Kita akan pastikan bahawa uh, selalu acara ini akan diteruskan setiap uh, tiap tahun bersama-sama dengan TYT. Kita ada piala dia, ha? uh, TYT. Dia. Dan sebagaimana yang you telah lihat tadi, ha? ini, uh, pertandingan ini bagi kategori VIP yang dan juga di antara rakan-rakan uh, media saya. Macam ni bagi pengamal media peluang menyertai pertandingan ini merupakan pengalaman baharu dalam mengendalikan senjata api. Tu so, rasa bangga juga kan sebab pistol ni pun senjata api ni bukan semua orang boleh pegang. Tapi hari ni saya diberi peluang untuk merasa sendiri pegang senjata api dan uh, menyertai sendiri uh, pertandingan menembak lah. Pertandingan yang berlangsung di Kelab Menembak Pulau Pinang disertai lebih 200 anggota dan pegawai polis. Paparan itu tadi mengakhiri sumbangan berita dari Pulau Mutiara kembali bersama Farhatul di Studio 3 Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.